ergonomik di ruangan pejabat. Apa itu ergonomik? Ergonomik yang berasal dari perkataan Greek ergo dan nomos, yang membawa makna peraturan bekerja, laws of work. Ergonomik bertujuan untuk memastikan sesuatu peralatan kemudahan proses dan sistem yang digunakan sesuai dan serasi. Ini bertujuan bagi memastikan setiap kerja boleh dilakukan dengan selesa, selamat dan berkesan. Gunakan kerusi yang sesuai bagi mendapatkan kedudukan dan postur badan yang selesa. Laraskan postur badan mengikut kesesuaian dan keselesaan. Letakkan monitor di atas objek tertentu agar ketinggian monitor selari dengan kepala. Rendahkan kecerahan dan kontras paparan komputer. Pastikan pencahayaan lampu yang baik di dalam ruang pejabat. Elakkan penggunaan sambungan plug secara maksimal dan tutup semua suis selepas menggunakan alat-alat elektronik.